Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar rakyat Malaysia? Apa khabar orang-orang muda? Tetes screen guys. Ucapan pendek, 5 minit. Tapi kita buat live. Yang dikasihi pengurusi tetap dan juga timbalan pengurusi tetap. Yang dicintai Yang Berhormat Ketua Pemuda PAS Pusat yang merupakan panglima perang yang hebat selama 2 hari ini sebab dia pakai tongkolok ya, jadi sesuai sekali. Naik Ketua Pemuda Yang Berhormat Ustaz Idris, sahabat saya Yang Berhormat daripada Pahang, jerantik ya. Ahli-ahli jawatankuasa pemuda PAS, para perwakilan, para pemerhati yang saya kasihi sekalian. 5 minit. Yang pertama sekali, saya mendengar dengan teliti ucapan Timbalan Presiden semalam. Timbalan Presiden memberi penekanan bahawa kita sekarang di medan perang. Perang sosial media. Kita kena bersiap sedia dan patuh arahan. Saya pegang tu. Yang kedua, ucapan Ketua Pemuda panjang lebar, hebat. Banyak orang pakai perkataan hebat dan dahsyat, rojok kepada saya. Tidak. Saya bukan orang yang mula-mula mengeluarkan perkataan ini. Perkataan ini saya cedok daripada perkataan Syekh Ali Jabir almarhum. Allah yarham Syekh Ali Jabir, iaitu seorang Arab yang duduk di Indonesia. Dia mengajar tentang doa-doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya kata-katanya ialah doa ini pendek tapi maknanya hebat dan dahsyat. Jadi kata-kata tersebut dibawa di parlimen, sekarang dah menjadi amalan rakyat Malaysia. Terima kasih. Tuan-tuan, yang pertama sekali, ucapan Ketua Pemuda, saya tulis semua. Kalau dia lupa, saya pun tulis, tapi dia pun ada ucapannya, saya tulis. Di antara yang menyentuh hati ialah, dia kata orang muda ni, janganlah jadi tua sebelum masanya. Dan dia juga menghargai orang tua yang bersemangat muda. Jadi, ini adalah kata-katanya yang hebat dan lain-lain dia sentuh banyak perkara. Saya nak beritahu, ucapan daripada para perwakilan dari itu muda, ucapan saya ni pernah hasil duduk di sana kan, saya hasil 20 tahun duduk di sana, tapi hari ini saya melihat satu ucapan yang cukup bermutu dan hebat. Saya namakan 3B, orang takut 3R, kita 3B, bermutu dan bersemangat. Itulah kepada semua perwakilan. Teruskan. Di umur yang begini muda, saya tahu latar belakang kawan-kawan ialah daripada ilmu. Di umur yang begitu muda mampu bercakap macam ini, saya ingat yang berhormat pula, kawan-kawan semua memang layak untuk mengambil kursi yang berhormat masa kini dan juga masa akan datang. Okey, saya nak sentuh satu benda yang harus rakyat Malaysia faham. Ini bukan tujuan untuk cerita. Kalau cerita perkauman, kalau cerita fakta perkauman, rakyat Malaysia ini kena ingat, semua orang kena ingat, kita ini orang-orang Melayu Bumiputera 70%, 70%, ingat tu, 70%. Orang Islam 62%. Orang Melayu yang beragama Islam 62%. Orang-orang Cina 22.9%. Orang India 6.6%. Itu kedudukannya. Ini berarti apa? Kalau kita semua bersatu padu, tidak ada masalah. Tetapi yang jadi masalah sekarang ni ialah orang majoriti jadi pembangkang di negara ini. Oi, kita semua majoriti lah.
Tapi kita pembangkang. Minoriti yang duduk dalam kerajaan. Kerusi PAS 43. Kerusi Bersatu 31. Tengok perbandingan. Kerusi DAP 40. Kerusi PKR 70. Kerusi Amanah. Lupa saya berapa. 8, 9. 7. Gitulah nombor dia. Campur-campur 82. Tuan-tuan, dari segi parti, parti kecil-kecil berkumpul buat kerajaan. Saya tak mahu komen apa, saya tunggu di parlimen. Sebab di sini terdedah kepada macam-macam. Di parlimen saya akan sebut. Majoriti duduk kat luar. Tetapi minoriti memerintah campur yang kecil-kecil. Sepatutnya peluang ini ialah majoriti yang besar itu diberi peluang. Walaubagaimanapun kes ini kes yang sedang dibicarakan, kita tunggu. Tapi tidak wajar tiba-tiba majoriti undi muda bagi undi kepada PN 44%. Kalau undi orang-orang dewasa campur-campur sudah lebih. Majoriti pengundi bagi kepada PN, tapi PN jadi pembangkang. Jadi kalau kita nak cakap nanti langgar pelbagai perkara. Tetapi saya nak beritahu orang PAS, saya ialah musuh ketat PAS dulu. Musuh saya tiap-tiap hari PAS. PAS pun nampak saya musuh dia. Tiba-tiba sekarang saya masuk PAS. Apa yang ada dalam diri saya? Saya nampak PAS ialah dia pegang prinsip keberanian. Saya pegang kepada ayat Allah yang bermaksud, pilihlah pemimpin di kalangan kamu seorang yang qawi, kuat dan juga amanah. Imam Ahmad Hanbal, tak apa nak Hanbali ya, dia kata qawi itu ialah muda, orang muda. Jadi orang muda ada sifat yang Allah amanahkan. Amanah, kuat. Kuat itu rujuk pada orang muda. Saya tertarik dengan PAS ni. Tiap-tiap hari orang PAS tahu saya, mungkin bawa bapak ya, tahu di mana pilihan kecil mereka akan berdepan dengan tentera saya. Berapa orang kami? Tetapi yang saya lihat, kawan-kawan saya tengok, dia kata orang PAS ni berani duduk di situ tak balik. Perai wanita muslimah dia duduk di situ pegang payung tak balik. Kami keluar-keluar sekejap tetapi mereka tak balik. Saya menghormati keberanian. Dan PAS terkenal kepada semua orang ialah keberanian, berani bercakap, jangan berlapik-lapik pula. Bercakap bukan untuk menjaga, nak kacau orang. Kita bercakap untuk membina bangsa kita. Salah? Salah ke? Cemat sama. Tak apa, dia saman ketua pemuda. Ketua pemuda kawan baik, ketua pemuda kita. Dia saman 25 juta. Saya tengah duk atur sekarang. Saya akan saman dia 100 juta bagi Perak orang Islam. Sebab dia memalukan orang Islam. Dia kata orang Islam ni leceh lah, malulah kalau pergi luar negara tidak menggambarkan kepelbagaian kaum. Eh, dengar sini ya. Negara China beribu kaum ada di sana. Negara India beribu kaum ada di sana. Di Indonesia, tuan-tuan, beribu kaum ada di sana. Pernah tak dia kata masyarakat majmuk Indonesia? Pernah dia kata? Pernah orang kata masyarakat majmuk India? Orang kata? Pernah orang cakap masyarakat majmuk apa tu England? Penuh orang bukan British di sana. Tak ada. Dia sebut England, United Kingdom, USA, penuh orang kulit hitam di sana. Dia tak sebut majmuk. Tapi sampai tang Malaysia ni majmuk kepelbagaian. Betul kepelbagaian. Tetapi Malaysia ialah asasnya Bumi Putera Melayu. Kena tahu hakikat tu. Pelbagai-pelbagai. Yang saya paling marah, dia kata di luar negara malulah, lecehlah. Ini memalukan kita orang Islam. Maka tuntutan akan dibuat tak lama lagi. Ya. Minggu depan dah jadi. Ya. Sebab mereka ada lawyer, kita pun ramai lawyer. Tak ada masalah. Untuk sama-sama menuntut. Sebab ini memalukan agama. Yang keduanya, ini JAKIM ialah kerajaan. JAKIM kerajaan. Menteri-menteri kena pertahankan JAKIM. Menteri Islam ke bukan Islam kena pertahankan JAKIM. Tapi kita tengok, menteri walaupun JAKIM tu ialah kerajaan, tetapi mereka mengambil agenda parti. Ramai-ramai mempertahankan apa tu Teresa Kok. Jadi tuan-tuan, saya menyeru kepada semua orang Islam bahawa
kita juga bangun ramai-ramai mempertahankan agama kita. Terima kasih kepada usul yang telah dibawa tadi. Jadi akhir sekali, sebab janji 5 minit, sekarang 4 minit setengah. Tuan-tuan, mengulang balik kata-kata ketua pemuda tadi, orang muda janganlah jadi tua sebelum masanya. Kan? Kemudian orang lama drena, kita akan pastikan pembimbing kepada orang muda. Saya seronok. Itu sebab saya tunggu sampai habis. Tuan-tuan, mula pukul 8, saya tersilap tadi, mari awal sikit, saya ingat pukul 8. Jadi, saya akan tunggu sampai habis sebab saya mencintai mendengar suara orang muda. Jadi, orang muda pegangkan prinsip. Hampa ni berani. Orang UMNO ni hormat kepada orang berani. Kena beritahu ke hampa. Saya tak mahu cakap apa, saya nak beritahu bahawa saya hormat kepada keberanian. Orang yang berani, orang tak berani kacau sangat. Orang yang penakut akan dibuli. Dalam masyarakat, tengok. Budak-budak yang berani dekat sekolah, tak berani orang buli. Tapi budak yang penakut, dia kena buli. Ajar anak-anak kita berani. Ajar anak-anak kita mampu menghadapi apa bentuk tekanan. Keberanian ialah prinsip perjuangan. Orang akan masuk PAH ramai-ramai kelepas mempertahankan keberanian. Jadi, saya ucap terima kasih. Terus berani boleh? Tap-tap screen guys. Dilancarkan daripada live daripada Dewan Perhimpunan PAS pada petang ini. Saya harap semua pihak bangun mempertahankan hak kita sebagai orang Malaysia. Kena nak Malaysia yang bersatu padu. Bukan Malaysia yang berpecah. Bila Rasulullah nak tubuhkan negara Islam Madinah, apa Rasulullah buat? Rasulullah satukan semua kaum. Aus dengan Hazrat, Mujirin dengan Ansar. Dia satukan. Ditubuhkan kerajaan Islam Madinah. Tapi kerajaan Madani dibuat dulu kerajaan bukan menyatu padukan kaum. Tetapi kita berpecah belah. Sekarang ni cukup payah. Caranya mudah nak selesai masalah. Ikut cara pemimpin-pemimpin PAS buat. Berlunak-lunaklah dengan rakyat. Terima kasih. Tahniah pemuda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Takbir. Takbir. Allahu Akbar. Orang baru lah kan.